Selagi Dato' Sri Zahid tak letak jawatan, UMNO makin hari makin pupus. Bersiap-siaplah dengan batu nisan cepat-cepat. Marah sungguh ni. Saya nak beritahu, 2018, UMNO dah sepatutnya bungkus kalau tanpa Dato' Sri Zahid. Kalau orang lain jadi Presiden UMNO ketika itu, bila dia diancam, dia diminta oleh Tuan Dr. Mahathir untuk membubarkan UMNO, menyertai Bersatu, saya rasa kalau orang lain silap-silap, dah bubar dah UMNO ni. Tetapi disebabkan Dato' Zahid lah, hari ini UMNO masih wujud. UMNO tidak dibubarkan. UMNO tak ikut telunjuk Tuan Dr. Mahathir. Seperti mana Hishamuddin, walaupun tak bertanding jawatan Timbalan Presiden UMNO, walaupun dia tak sempat nak lompat selepas Cameron Highland BN tiba-tiba menang, tetapi hakikat dan realitinya Hishamuddin membantu Tuan Dr. Mahathir menarik 16 orang ahli parlimen daripada Barisan Nasional untuk membantu Tuan Dr. Mahathir menyertai Bersatu. Kita patut bersyukur. Kalau misalnya dia nak suruh Dato' Sri Zahid letak jawatan, cuba tanya dengan dia, siapa yang dia nak suruh ganti Dato' Sri Zahid? Apa jaminan bahawa orang itu tidak akan membawa UMNO kembali bersama dengan Perikatan Nasional? Adakah Datuk nak menyatakan bahawa tidak ada pemimpin lain yang berhati mulia seperti Datuk Sri Zahid? Kerana saya tak cakap tidak ada pemimpin lain yang berhati mulia. Tetapi berdasarkan track record yang ada setakat ini, yang tidak tunduk dengan Tun Dr. Mahathir, yang tidak tunduk dengan Muhyiddin Yassin, setakat ini masih lagi gandingan Datuk Sri Zahid dan juga Datuk Sri Muhammad Sahad. Setakat ini itulah.